A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu di episod yang ke-23 dalam siri Tazkirah Ramadan tahun 2024, dan kita akan menyambung perbincangan kita daripada buku yang ditulis oleh Dr. Majdi Hilali yang bertajuk Bina al-Iman min Khilal al-Quran, ataupun membina iman melalui ataupun dengan Al-Quran. Jadi kita tengok dalam bab pertama tentang hakikat iman itu. Kenapa kita nak cakap pasal iman ni dalam bulan Ramadan ni? Kerana salah satu daripada tujuan kita melakukan ibadah puasa dan memperbanyakkan solat yang disyariatkan, solat fardu dan solat sunat, tarawih, witir, solat tahajud dan qiyamul lail pada waktu sahur ataupun sebelum sahur tu. Kita membaca Al-Quran, kita bersedekah. Tujuannya adalah untuk kita membangunkan kualiti iman dan kadar keimanan kita. Jadi mari kita tengok, kita undur sedikit, tengok hakikat iman yang sebenarnya apa dia. Perkara ni mungkin kita rasa terlalu dasar, basic sangat, tetapi kita ambil perlahan-lahan, cuba dapat gambaran yang benar dan tepat tentang iman dan bagaimana kita nak membina iman, khususnya dengan Al-Quran dan dengan ibadat-ibadat yang lain, agar dia merupakan hari-hari yang kita meningkatkan iman kita dan menambah lagi kualiti iman kita, sehinggalah kita sampai ke stesen ataupun tahap taqwa yang sebenarnya, sehingga hati kita pulih dan segar dan sangat-sangat baik keadaannya untuk kita balik kepada Allah SWT dengan yang disebut oleh Allah SWT dalam Al-Quran sebagai qalbun salim. Jadi iman yang dijelaskan oleh Dr. Majdi Hilali dalam buku ini adalah satu ketetapan dan pembenaran. Lebih tepat lagi, iman ini adalah ketetapan hati, proses untuk membenarkan dan disertai dengan interaksi terhadap fikrah-fikrah Islam yang sebenarnya, yang kita perolehi secara khususnya dari Al-Quran. Jadi hati manusia ini adalah penguasa bagi seluruh anggota tubuh kita. Tidak ada suatu pun perbuatan yang timbul dari seorang hamba kecuali dia berasal dari hati. Sebab tu saya banyak berkongsi tentang persoalan hati. Kerana hati itu adalah tempat iman itu bertapak tumbuh. Dan iman itu adalah satu perasaan membenarkan, meyakini rukun-rukun iman yang telah Allah tetapkan, yang telah disampaikan, yang telah diperlihatkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat. Jadi hati adalah bahagian daripada anggota kita
yang kita tidak tahu keadaan yang sebenarnya. Yang paling penting dan paling berharga bagi semua kita, semua manusia. Hati adalah tempat berkumpulnya semua perasaan manusia. Perasaan rela, perasaan cinta, perasaan benci, perasaan bahagia, perasaan sedih, perasaan tenang, perasaan takut, perasaan harap, dan perasaan. Sebab tu masa saya mula-mula melalui terbiah Islam ni lebih 40 tahun yang lalu, salah seorang daripada murabbi saya mengatakan bahawa kita perlu memproses semua perasaan-perasaan ni. Takut, harap, cinta, benci. Dan kita proses dia dengan iman. Yang kita laksanakan proses itu dengan Al-Quran. Jadi, dan tunjang kepada keimanan ini, ataupun dasar daripada keimanan ini, adalah iman billah. Iman kepada Allah SWT. Dan dia tidak memadai dan tidak terbatas hanya dengan mengetahui. Iman itu bukanlah hanya satu pengetahuan yang dapat diterima oleh akal. Tapi iman kepada Allah SWT, iman billah ini wajib disertai dengan kecondongan, reaksi dalam hati dan pengarahan cinta kepadanya. Iman yang benar akan bawa pemiliknya itu sedikit demi sedikit untuk mencintai Allah SWT. Dan dia mula dengan mentaatinya, mengkaguminya, mengagungkannya. Dan cinta ini akan ditemani pula dengan perasaan takut kepadanya. Takut dimurkai oleh Allah SWT. Takut dibenci oleh Allah SWT. Takut dilepaskan oleh Allah SWT daripada penjagaannya. Apabila Allah lepaskan kita, maka kita akan terdedah kepada nafsu syahwat kita yang sentiasa mengajak dan menarik kita untuk mendurhakai Allah, dan terdedah kepada bisikan-bisikan syaitan yang menyesatkan manusia. Jika kadar perasaan kita itu bertambah, maka bertambahlah iman kita kepada Allah SWT. Ini yang kita perlu nak faham. Jadi itu urusan kita dengan diri kita dulu. Kemudian bila kita berkeluarga, kita bertanggungjawab untuk menanam iman itu dan menyuburkan iman anak yang Allah bekalkan dalam hati itu secara fitrah, supaya iman itu tumbuh dengan baik, dan iman itu akan menumbuhkan ibadah yang benar. Tapi dengan ilmu pula lah bagaimana nak laksanakan ibadah itu. Tapi iman yang benar akan menumbuhkan rasa mahu taat kepada Allah, takut kepada Allah, cinta kepada Allah. Dan ibadah itu terbina di atas rasa kagum pada Allah, rasa takut pada Allah, rasa cinta pada Allah Ta'ala. Rasa benar-benar dia adalah hamba yang tunduk, patuh, menyerah kepada Allah SWT. Jadi kalau kita tidak melalui proses yang begini, maka kemungkinan besarnya iman kita tu adalah bukan iman kita saja, iman anak-anak kita juga berada di tahap hanya pengetahuan. Kita tahu, tapi dia tidak boleh menggerakkan perasaan kita.
Sesungguhnya hanya iman yang hidup, iman yang segar dan iman yang bertenaga, iman yang berkualiti di dalam hati itu yang mampu menggerakkan seseorang itu untuk segera menundukkan pandangan dia. Contohnya di zaman sekarang ni, bukan setakat kalau kita tengok ayat Quran, contohnya tentang aurat. Ayat memerintahkan wanita untuk menutup aurat ditemani dengan ayat memerintahkan orang lelaki untuk menundukkan pandangan dan membiarkan mata dan hati itu liar, menyebabkan banyaknya masalah pergaulan yang membawa kepada dosa-dosa dan maksiat dalam hubungan lelaki dan perempuan dalam masyarakat. Dan masyarakat itu juga di pejabat pun, kalau staf lelaki kata tidak punya kekuatan untuk menundukkan, kekuatan iman untuk menundukkan pandangan dia, untuk menahan diri dia daripada melampaui batas-batas yang diizinkan oleh Allah SWT dalam berinteraksi dengan kaum wanita atau staf wanita di organisasi tempat dia bekerja. Begitu juga generasi muda kita dalam pergaulan dan sebagainya. Itu bermula bila diri seseorang itu dipandu oleh iman, insya-Allah. Jadi itu yang kita nak sampaikan, saya nak sampaikan pada episod ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi.